Utusan adalah antara akhbar Melayu pertama lah selepas apa tu akhbar-akhbar lama seperti Jawi Peranakan dan sebagainya. Utusan seperti yang saya faham adalah ditubuhkan oleh pejuang-pejuang Melayu lah untuk memartabatkan bangsa Melayu dan memerdekakan negara dan sebagainya. Ramai daripada pejuang-pejuang merupakan wartawan-wartawan ulung yang sampai sekarang disanjungilah oleh penulis-penulis ya, seperti misalnya nama-nama seperti Rahim Kajai, Samad Ismail. Ini adalah ikon-ikon yang menjadi apa orang kata orang-orang penting dalam penubuhan utusan. So, jadi ia merupakan akhbar Melayu yang pentinglah kepada orang-orang Melayu, kerana kita kena melihat sejarah kita sebagai orang Melayu. Setiap bangsa kita kena tahu dari mana asal kita. So, utusan amat penting dalam pensejarahan bangsa Melayu. Utusan Melayu pada masa itu lebih kecil ya. Yusuf Ishak kan sebagai dia punya pengarangnya, Ishak Haji Muhammad penulisnya. Memang dia bercakap agenda Melayu, dan pada masa itu pun utusan Melayu juga dipengaruhi oleh golongan radikal bang. Maknanya bagi saya, utusan telah mengalami banyak masa, tetapi dia punya peranan sebagai pejuang orang Melayu, sebagai pejuang Islam, pejuang budaya Melayu ya, kebudayaan Melayu, warisan Melayu, filem Melayu. Cuma kita dapat dalam utusan sampai hari ini dan lebih seimbang. Sekarang saya suka puji utusan. Ahli akademik, saya juga telah berusaha untuk mengangkat utusan. Tuan masih ingat bahawa bila kita adakan apa seminar yang kita namakan Survival Akhbar Melayu, ya, yang yang kita tumpukan ialah utusan. Tetapi kita tidak menamakan seminar itu sebagai seminar Survival Utusan, tapi Survival Akhbar Melayu. Dan di situ terpantul rahsia bahawa kita lihat kepembacaan yang paling tinggi sekali ialah akhbar Melayu, bukan akhbar Cina, bukan akhbar Inggeris. Apa yang saya lihat di sini ialah utusan tidak berganjak daripada daripada pemikiran mereka, ya, bahawanya mereka lebih utamakan pengedaran, lebih utamakan pembaca daripada pengiklan.